Assalamualaikum dan salam sejahtera saudara. Anda bersama saya Nur Aliz dalam Berita Tengah Hari edisi 15 Jun 2020. Penguatkuasaan pemasangan dan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak CRS yang dimuktamadkan sebelum ini akan diteruskan. Bagaimanapun, Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong berkata beberapa penambahbaikan akan dilakukan terhadap garis panduan pelaksanaannya. Langkah itu diambil setelah kementeriannya meneliti maklum balas daripada orang ramai mengenai piawaian berat, tinggi dan umur kanak-kanak yang wajib menggunakan CRS. You tahu tak apa yang berlaku sebelum ini? 1.3 meter anak saya walaupun umur 30 tahun, dia masih lagi ketok. Anak saya 30 tahun masih lagi kena pakai child seat. 1.3 meter. Okay. 1.3. Sebab kita punya budak ada yang tinggi, ada yang rendah. Ada yang tak sampai 10 tahun sudah 1.31. Jadi persepsi kita apa? Kita letak kerusi. Saya ada 4 warna. Sebab tu ramai sebelum itu yang beritahu saya, saya anak 4. Takkan 4-4 anak saya 2, umur 4, umur 7, umur 9. Semua duduk 4 macam mana akan nak ikat sekali. Satu tu 280. Bila wujud macam ini, bermaksud dia mata-mata kita paksa dia mematuhi. So this is not the case. Perbincangan mengenai penambahbaikan itu akan dibuat bersama pihak berkaitan termasuk penyelidik Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia. Pihak kementerian juga akan melaksana lebih banyak program kesedaran mengenai kepentingan penggunaan CRS yang sepatutnya mula dikuatkuasakan 1 Januari lalu. Lembaga Tabung Haji TH menasihati umat Islam di negara ini agar berhati-hati serta tidak berurusan dengan pihak menawarkan untuk menunaikan haji menggunakan visa diurus sendiri. Ini kerana ibadah haji tahun ini ditangguhkan bagi melindungi keselamatan dan kesihatan bakal jemaah. Penangguhan melibatkan semua bakal haji termasuk yang bercadang menggunakan visa diurus sendiri iaitu visa furada. Bagi musim haji 1441 Hijrah, TH meluluskan lesen pengelola jemaah haji PJH kepada 24 syarikat agensi pelancongan sahaja. Sehingga kini, 2,200 bakal haji memilih menggunakan perkhidmatan PJH dilesenkan TH dan anak syarikatnya iaitu TH Travel and Services THTS. Tiada sebarang kuota khas diperuntukkan kepada mana-mana PJH atau mana-mana agensi pelancongan swasta. Berikutan nasihat Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi pada 6 Mac 2020 untuk menangguhkan sebarang komitmen kewangan bagi musim haji tahun ini. TH turut memaklumkan perkara yang sama kepada semua 24 syarikat PJH untuk tindakan sewajarnya. Proses pemulihan ekonomi dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP tidak terjejas meskipun berhadapan dengan situasi turun naik kes COVID-19. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad, penularan COVID-19 memberi kesan terhadap psikologi yang orang ramai yang mungkin menjadi halangan utama memulihkan semula ekonomi. Menurutnya, cara Malaysia menangani COVID-19 menjadi contoh kepada negara lain dan dianggarkan 90% rakyat Malaysia sudah kembali bekerja. Jadi kita lihat bahawa hasrat kerajaan untuk memulihkan ekonomi sebahagian sudah berjaya. Bukan sepenuhnya, tapi tumpuan pertama kita ialah untuk menangani isu kesihatan COVID-19. Berjaya sebagai misalnya menjadi contoh di dunia Malaysia cara kita menangani krisis ini dengan jayanya menjadi ikutan negara-negara lain bukan sahaja negara membangun negara maju pun. Beliau berkata demikian ketika melakukan lawatan kerja ke Felda Bukit Rokan, wilayah Raja Alias, Negeri Sembilan. Kini tumpuan kerajaan adalah untuk memberi penjelasan berkaitan SOP dan membuat perbincangan dengan pihak terlibat agar lebih banyak lagi sektor ekonomi dapat dibuka. Bandar Raya Getah Kedah di daerah Padang Terap kini telah bersedia menerima kemasukan pelabur. Kerja-kerja membersih tanah bagi fasa pertama melibatkan kawasan seluas 15 hektar kini telah mencapai tahap 70% dan dijangka siap sepenuhnya September ini.
Pengerusi Jawatankuasa Industri dan Pelaburan Sains, Teknologi dan Inovasi dan Pengajian Tinggi Negeri, Datuk Wira Dr. Ku Abdul Rahman Ku Ismail berkata, kerja membersih tanah di kawasan berkenaan sepatutnya siap bulan ini. Namun ia terpaksa ditangguhkan berikutan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP bagi mengekang penularan wabak COVID-19 sejak pertengahan Mac lalu. Bagaimanapun, kerja-kerja tersebut telah disambung semula selepas kerajaan memberi kelonggaran dengan mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan. Datuk Wira Dr. Ku Abdul Rahman berkata demikian dalam satu kenyataan kepada RTM. Bandaraya Getah Kedah atau Kedah Rubber City KRC bakal membawa aktiviti hiliran getah lebih dekat ke lokasi aktiviti huluan dan pertengahan. KRC akan fokus kepada inovasi, nilai tambah tinggi dan produk latex serta getah khusus, produk getah kejuruteraan tepat dan produk getah hijau, iaitu produk getah yang direka menggunakan bahan mentah dan proses mesra alam sekitar. KRC terletak di jalur getah sempadan Malaysia Thailand di ladang Bukit Ketapang kira-kira 10 km dari Kuala Nerang dan 45 km dari Alustar. Dibangunkan bersama oleh pihak berkuasa pelaksana Koridor Utara NCIA, Kerajaan Negeri Kedah dan Lembaga Getah Malaysia KRC dijangka menyumbang RM14.7 bilion kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia dan mewujudkan 14,500 peluang pekerjaan dalam tempoh 15 tahun selepas ia siap. Tiga beranak nyaris maut dalam kebakaran rumah di Dungun, Terengganu. Kejadian kira-kira pukul 4.00 petang di kampung Bukit Catung itu menyaksikan rumah kayu berkenaan musnah sepenuhnya. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Dungun, Penolong Penguasa Bomba Muhammad Aidil Sairim Abdul Wahab mengesahkan mengenai insiden dan memaklumkan panggilan kecemasan diterima pihaknya kira-kira pukul 4.47 petang. 5 pegawai dan anggota bersama sebuah jentera ke lokasi insiden. Operasi pemadaman dibantu pegawai serta anggota Balai Bomba dan Penyelamat Pakar dan tamat sepenuhnya kira-kira pukul 6 petang. Pemilik rumah Zakaria Ibrahim Muhammad, 74 tahun, memberitahu api yang marak menyebabkan mereka sekeluarga tidak sempat menyelamatkan dokumen penting dan tinggal sehelai sepinggang. Harapan api. Saya pun cuba tengok api atas siling naik. Saya buka tepi tu bilik anak, tengok api itu sudah habis dengan lembek-lembek. Can't do anything. Saya kata, mari tarik wayar, tarik wayar. Saya sebut lele tadi. That asap sama api kan dua sebetulnya. Can very very hot. Punca kebakaran dan angka kerugian masih dalam siasatan. Bagi menangani isu kadar pengangguran belia dan juga meningkatkan keboleh pasaran graduan, kita juga akan menyediakan insentif kepada majikan yang menyediakan peluang perantis kepada lepasan sekolah dan graduan pada kadar RM600 sebulan. Bursa Malaysia dibuka rendah hari ini seiring pasaran serantau meskipun prestasi Wall Street diniagakan agak rancak pada Jumaat lalu. Pada pukul 12.09 tengah hari tadi, Bursa Malaysia susut 29.89 mata kepada 1,516.13 mata. Antara saham aktif PHB kekal tidak berubah pada 1.5 sen, Mindtech naik 2 sen kepada 30 sen dan Asia Ply meningkat 2.5 sen kepada 14 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Dutch Lady naik 32 sen kepada 43 sen, B Kawan meningkat 8 sen kepada RM14.48, manakala MPI bertambah 8 sen kepada RM10.98. Saudara, ringgit dibuka rendah hari ini dengan ekonomi global terus tertekan ekoran kebimbangan mengenai kemunculan semula gelombang jangkitan baharu pandemik COVID-19.
Pada 12 tengah hari, ringgit diniagakan pada 4.26 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.06 dan berada pada 3.98 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.34 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.80 berbanding euro. Hampir semua sektor ekonomi kini kembali beroperasi secara berperingkat di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Pengarah Eksekutif Majlis Tertinggi Ekonomi Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali berkata, selain PKPP, langkah kerajaan melaksanakan pelan jana semula ekonomi negara, penjana bakal merancakkan lagi aktiviti ekonomi. Selain membantu perniagaan bangkit semula, penjana turut bermatlamat memastikan rakyat tidak kehilangan pekerjaan, terutama perusahaan kecil dan sederhana. Bagi mengukuhkan semula ekonomi negara, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA perlu menyegerakan proses kelulusan pelaburan asing. Ia akan membantu menambah hasil cukai dan membuka peluang pekerjaan baru kepada rakyat. Kemudian prihatin dan kemudian penjana sehingga sekarang 295 bilion ringgit telah maksudnya pakej-pakej ini dan seterusnya, tapi perubahan ini adalah recovery. Sebab tu kalau kita lihat dalam dokumen ataupun ucapan yang membawa Perdana Menteri, dia menyebutkan 6R itu. Kita recovery, revitalize dan kemudian ada reforms. Dia sebenarnya krisis yang sedemikian dia bukan boleh diselesaikan hanya dengan merancakkan perbelanjaan. Dia sebenarnya menuntut kita untuk mengubah struktur ekonomi kita. Beliau turut yakin proses perubahan melibatkan ekonomi digital dan teknologi baharu akan turut diberi perhatian kerana ia mampu memastikan pertumbuhan berterusan ekonomi. Dana tambahan RM2 bilion menerusi skim pembiayaan syarikat perusahaan kecil dan sederhana penjana mampu membantu kelangsungan usahawan PKS. Bagi pemain industri, pembiayaan sehingga RM500,000 itu memberi nafas baharu kepada mereka selepas terjejas kerana penularan COVID-19. Usahawan tudung kanak-kanak Rozi Mohamad mengakui mengalami kerugian semasa tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Justru pengumuman mengenai bantuan dana terbabit dianggap sebagai sesuatu yang amat dinanti-nantikan. Sepanjang PKP, butik tutup persediaan untuk menghadapi rambatan telah kami lakukan sepenuhnya. Barang-barang telah dibeli dan kebanyakan hampir siap dan kami tak dapat beroperasi. Itu yang memberi kesian yang sangat besar. Stok dah ada, staff dah ada, cumanya butik tidak boleh operasi. Dan saya sebagai usahawan dalam retail industry berharap sangat skim yang telah dilancarkan ini dapat membantu para usahawan dan juga proses pemulihan dapat dilakukan dengan betul dan telus, dan dana-dana yang ingin disampaikan ini sampai sepenuhnya kepada usahawan yang layak untuk kesinambungan perniagaan mereka. Beliau optimis perniagaannya mampu bangkit kembali hasil suntikan dana berkenaan. Penjana merangkumi 40 inisiatif dan berfungsi sebagai pelan pemulihan ekonomi jangka pendek diumum 5 Jun lalu. Beralih kita ke segmen luar negara. Ketika Presiden Amerika Syarikat menyambut ulang tahun ke-74 semalam, aktivis yang membantahnya berkumpul di luar White House, Washington. Apapun insiden yang menunjukkan dirinya tidak stabil ketika berdiri sehari sebelum itu mencetuskan pelbagai soalan tentang kesihatannya. Trump kini sibuk meneruskan kempen pemilihan semula sebagai presiden untuk penggal kedua.
Pemeriksaan kesihatan Presiden selalu dilakukan oleh Trump secara amnya kelihatan bersemangat berbanding usianya. Hasil rutin fizikal yang dikeluarkan awal bulan ini menunjukkan berat badannya bertambah 110 kilogram tetapi keputusan ujiannya normal. Bagaimanapun kemunculannya di Akademi Tentera di West Point, New York Sabtu lalu meningkatkan persoalan baharu tentang petanda ketidakseimbangan badan dan kesukaran Presiden itu menyebut perkataan tertentu. Trump sering mengejek perihal kesihatan dan ketajaman lawan pilihan rayanya, calon Demokrat Joe Biden yang berusia 3 tahun lebih tua. Kini kecergasan fizikal Trump dalam kempen akan datang pula menjadi tanda tanya. Selepas kejadian itu, Trump cuba memberi penjelasan dengan menyalahkan laluan menurun yang didakwa licin dan tidak mahu terjatuh dan ditertawakan media. Namun, wartawan yang berada di lokasi berkata cuaca kering ketika itu dan laluan tersebut tidaklah begitu curam seperti mana didakwa Trump. Dalam perkembangan lain di Amerika Syarikat, penduduk Atlanta, Georgia berkumpul di lapang parkir restoran Wendy's di mana Rashad Brooks, lelaki Afrika Amerika berusia 27 tahun, ditembak mati oleh polis. Kejadian tembakan yang membunuh seorang lelaki kulit hitam oleh pegawai polis berkulit putih kali ini di Atlanta, Georgia meningkatkan lagi kemarahan orang ramai berhubung isu perkauman selepas sekali lagi berlaku tunjuk perasaan dan peletakan jawatan oleh ketua polis bandaraya itu. Restoran Wendy di mana Rashad Brooks dibunuh, dibakar Sabtu lalu dan beratus-ratus orang berarak membantah pembunuhan itu. Dirakam menerusi video dan kamera litar, insiden Brooks dengan polis yang membawa maut itu merupakan yang terbaharu dalam rantaian kejadian mencetuskan ombak tunjuk perasaan di seluruh negara berhubung keganasan polis. Datuk Bandar Atlanta, Keisha Lance Bottoms, mengumumkan pada sidang media Sabtu lalu bahawa ketua polis Enrica Shields mengambil keputusan untuk meletak jawatan. Bottoms tidak percaya penggunaan kekerasan melampau adalah wajar dalam kejadian terbaharu itu. Pegawai polis yang menembak Brooks dikenali sebagai Garrett Rolfe dipecat dari jawatan. Singapura mengesahkan tambahan 407 kes baru jangkitan COVID-19 dengan majoriti besarnya membabitkan pekerja asing yang tinggal di asrama yang menjadikan jumlah keseluruhan jangkitan di negara itu meningkat kepada lebih 40,000 kes. Kementerian Kesihatan Singapura dalam satu kenyataan menyebut daripada jumlah itu hanya 9 kes membabitkan warga Singapura dan penduduk tetap, manakala 5 pemegang pas kerja. Singapura mengklasifikasikan 1,787 sebagai kes komuniti, 580 kes import dan 37,830 kes pekerja asing yang tinggal di asrama. Sehingga kini 26 meninggal dunia akibat komplikasi jangkitan COVID-19 dengan kes terbaru membabitkan wanita Singapura berusia 73 tahun. Satu kluster baharu dikesan membabitkan sebuah asrama di 50 Tech Park Crescent. Sehingga 13 Jun, kluster terbesar Singapura adalah S11 Dormitory at Punggol dengan 2,740 kes yang disahkan, manakala asrama Sungai Tegah Lynch mempunyai 2,037 kes. Sementara itu, Thailand merancang membuka pintu kepada 1,000 pelawat perubatan dan perniagaan dalam sehari dengan mewujudkan koridor perjalanan bersama negara yang berjaya membendung pandemik COVID-19. Thailand merekodkan hari ke-20 tanpa jangkitan tempatan. Berikutan itu, 4 kementerian iaitu Kementerian Luar, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Kesihatan Awam dan Kementerian Belia dan Sukan telah merangka pelan koridor perjalanan dan dijangka mengemukakan pelan itu kepada Pusat Pentadbiran bagi Situasi COVID-19, CCSA, Rabu ini. Timbalan Jurucakap Kerajaan Tri Sure Trai Soranakul berkata koridor perjalanan menyasarkan lonjakan industri pelancongan serta mengurangkan kesan kelembapan ekonomi ekoran pandemik COVID-19. Pelawat perubatan dan perniagaan dari negara terpilih yang berjaya membendung penularan wabak COVID-19 tidak perlu menjalani kuarantin selama 14 hari. Sektor pelancongan boleh dibuka semula kepada pelancong dari China, Hong Kong, Taiwan, Macau, Jepun, Korea Selatan, Australia, New Zealand, Laos, Myanmar, Kemboja dan beberapa negara Asia Barat.
Iran mencatatkan lebih 100 kematian baharu dalam tempoh sehari akibat COVID-19. Jurucakap Kementerian Kesihatan Sima Sadat Lari mengumumkan 107 kematian semalam, menjadikan angka keseluruhan kematian akibat virus itu meningkat kepada 8,837 kes. Serentak dengan itu, Kementerian Kesihatan mahu rakyat Iran sentiasa patuh dengan protokol kesihatan. Kali terakhir, Iran mencatatkan angka kematian 3 angka pada 13 April lepas dengan 111 kematian. 2,472 kes baharu dicatatkan, menjadikan jumlah keseluruhan jangkitan virus itu mencecah 187,427 kes dengan lebih 148,000 kes sembuh. Bagaimanapun, wujud kebimbangan dalam dan luar negara mengenai jumlah rasmi COVID-19 di Iran dengan kemungkinan angka sebenar yang lebih tinggi. Iran bergelut membendung wabak yang mengancam nyawa itu sejak kes pertama dilaporkan di Bandar Qom pada Februari lepas. Kempen pemilikan rumah akan diperkenalkan semula. Melalui kempen ini, pengecualian duty stamp akan diberikan di atas surat cara pindah milik dan perjanjian pinjaman bagi pembelian rumah kediaman yang bernilai antara RM300,000 hinggalah RM2.5 juta. Selain itu, had pembiayaan bagi pinjaman rumah ketiga dan seterusnya bernilai RM600,000 ke atas tidak lagi tertakluk kepada 70% daripada nilai rumah semasa tempoh program kempen pemilihan rumah tertakluk kepada pengurusan risiko dalaman institusi keuangan. Masih bersama berita tengah hari, Ahli Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Penyu Datuk Limus Juri dan Ahli Dewan Undangan Negeri Dun Sugut Datuk James Ratib meletakkan jawatan dan keluar daripada Pertubuhan Progresif Kinabalu Bersatu APKO sekaligus menjadi ADUN bebas berkuat kuasa serta merta. Sebelum ini, Datuk Limus merupakan Naib Presiden APKO manakala Datuk James merupakan Ahli Majlis Tertinggi AMT APKO. Ketika mengumumkan keputusan tersebut dalam sidang media di Penampang pagi tadi, Datuk Limus menyatakan mereka hilang kepercayaan kepada pucuk kepimpinan parti. Mereka turut menyuarakan sokongan terhadap kerajaan pimpinan Perdana Menteri. Datuk Limus dan Datuk James bagaimanapun belum memutuskan parti yang akan disertai selepas ini. Tourism Malaysia akan mempertingkatkan kempen promosi sektor pelancongan dalam membantu pemain industri menarik pelancong domestik bagi memastikan mereka dapat meneruskan kelangsungan industri yang paling teruk terjejas ekoran pandemik COVID-19 sejak 3 bulan lalu. Pengarah Tourism Malaysia Wilayah Timur Hafiz Hazin berkata beliau menerima laporan mengatakan ada segelintir penggiat industri pelancongan yang terpaksa gulung tikar kerana tidak mampu berdepan cabaran terbabit. Situasi sama turut berlaku apabila pengusaha chalet di pulau sekitar Terengganu dan Taman Negara terpaksa menutup perniagaan mereka akibat pandemik berkenaan menyebabkan mereka kehilangan punca pendapatan. Bagi mengatasi masalah itu daripada berlanjutan, pihaknya banyak kali mengadakan sesi perbincangan secara maya untuk mendapatkan maklum balas serta pendekatan terbaik dalam membantu pengusaha memulihkan kembali sektor berkenaan. Was badly affected. Ramai pengusaha pelancongan yang orang kata sekarang ni hidup segan mati tak maulah. Okay, so berdasarkan apa rasa tanggungjawab tu, kami di Tourism Malaysia kita perlu memainkan peranan untuk membantu para industri pemain industri di Malaysia ni untuk terus survive dan juga dalam masa sama kita cuba mempromosikan pelancongan domestik untuk memastikan kelangsungan hidup para pemain industri ini. Seperti yang kita tahu, para pemain industri bukan hanya pihak hotel ataupun pihak pengusaha pelancongan seperti travel agency, tetapi juga pemandu-pemandu pelancong yang terlibat dalam food and beverage industry.
Menurut Hafiz, perkampungan orang asli di Sungai Rual mempunyai pelbagai tarikan ekopelancongan yang boleh dimajukan seperti mendaki bukit serta aktiviti di air untuk menggalakkan pelancong domestik berkunjung ke sini. Terdapat kira-kira 800 penduduk di tempat buah kampung membabitkan terdapat 800 penduduk di empat buah kampung membabitkan pelbagai suku termasuk Jahai, Temiar dan Batik di mana kebanyakan mereka menjalankan aktiviti pertanian sebagai sumber pendapatan utama. Di seluruh negeri Kelantan, mereka ni yang pertama mereka boleh keluar untuk mencari pekerjaan seperti ke hutan, menarik getah dan sawit sebagainya lah. Sejak PKPB ni mereka dah boleh keluar bekerja lah untuk mencari pendapatan mereka. Jadi kalau sebelum ni dalam tempoh 2 bulan lebih tu dia buat? Dalam tempoh 2 bulan ni mereka tinggal di rumah mereka masing-masing dan saya bersyukur lah melihat bahawa masyarakat kita ni dia memang berdisiplin. Mereka tak keluar lah daripada kampung mereka. Barang beras, gula, mantuan dah okey lah. Alhamdulillah lah macam ni. Di sini masih duduk kalau ni macam ni lah. Masih penyakit ni kan, tak boleh pergi mana-mana. Duduk macam tu diam-diam. Tapi kalau untuk apa? Untuk buat apa? Untuk beli aja lah, beli-beli tu aja. Beli sayur-sayuran, beli ikan ke apa, ayam ke macam tu aja lah. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memaklumkan ketika ini pihaknya tidak menerima sebarang permohonan daripada Kementerian Belia dan Sukan KBS atau atlet bagi menyertai acara dan kejohanan sukan peringkat antarabangsa di luar negara. Jelasnya, dasar kerajaan berhubung perjalanan keluar dan masuk dalam negara masih sama tetapi dengan kelonggaran bagi kes tertentu. Tertentu itu antaranya pelajar yang ingin pulang ke tempat belajar mereka untuk menduduki peperiksaan dan diplomat serta peserta program Malaysia My Second Home. Untuk ahli sukan ini kita belum dapat apa-apa permohonan daripada pihak Kementerian Belia dan Sukan. InsyaAllah kalau ada permohonan kita akan lihat perkara ini. Beliau berkata demikian pada sidang media harian selepas mesyuarat menteri berkaitan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Isu itu timbul selepas pengumuman penganjur MotoGP Dorna akan menyambung semula kejuaraan pada 19 Julai di Spanyol yang turut melibatkan dua pelumba Moto2 negara iaitu Hafiz Syahrin dan Kasma Daniel Kasmayudin serta Khairul Idham Pawi di Moto3. Beralih ke tenis, pemain tenis nombor satu dunia Novak Djokovic mengalirkan air mata di hadapan ribuan peminat selepas gagal melayakkan diri ke final kejohanan tenis Amal Balkan. Kejohanan yang dianjurkannya itu dan juga merupakan kali pertama diadakan berakhir semalam dengan ucapan penuh emosi daripada Djokovic apatah lagi di pertandingan di negaranya Serbia. Berucap di hadapan 4,000 peminat di pusat tenis Novak, Djokovic berkata kejohanan itu merupakan tempoh yang beremosi buatnya dan beliau mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah menyokong dan terlibat dalam penganjuran kejohanan itu. Saudara, berita tengah hari berakhir di sini, terus amalkan kawalan kendiri, membiasakan dengan gaya hidup norma baharu. Saya Nurul Ali mengucapkan Assalamualaikum dan salam sejahtera. We'll be right back.